Jadi saya juga nak tegur kepung. Ya. Kepung juga buat cadangan yang bukan-bukan. Dia cakap buat lapas airline. Saya pun tak setuju, saya tegur dia. Lapas itu daripada sana, ah, buatlah DAP airlines, rocket airlines. Parti-parti politik ini tak layak jadi syarikat penerbangan. Ya, Uji, lagi. jelas ya. Celas, ya? So, saya ada bangkit dalam perbahasan saya. Sembilan bulan dah berlalu, janji bulan dah bintang, pensuastaan MHB bakal mengangkat KLIA menjadi lapangan terbang terhebat di Asia. Tapi tengok gambar dalam China Press minggu ni, orang terpaksa bawa luggage keluar daripada aerotrain itu memalukan. Dan saya rasa kebenaran yang Muhammad Menteri kena bagi punitif yang strong, I yang tegas dan yang kepada MHB. Sebab ini salah MHB. Mereka yang bertanggungjawab bukan PASTEC, lah dia dia yang pun anyway. Jadi masalah saya, saya nak tanya yang Muhammad Menteri. Sebagai dalam tempoh interim inilah, ya nak tunggu due diligence, siasatan, Apakah kementerian akan membuat regulation untuk menghentikan sama sekali aerotrain demi keselamatan penumpang dan rakyat yang menggunakan KLIA? Yang pertamanya, saya dah agak dah yang mahu macam akan timbulkan perspektif itu. Tapi mean to be fair kepada entiti baru dalam MHB ini, projek untuk menggantikan aerotrain ini bukannya bermula selepas entiti baru mengambil alih. Kontrak ataupun projek ini telah pun dimulakan tahun 2022 semasa pentadbiran lalu juga tetapi itu memang keputusan MHB bukan keputusan kerajaan keputusan MHB untuk melantik kontraktor sebenarnya satu konsortium bukan PESTEC saja, tetapi melibatkan Elstom. dan selepas itu dia ada masalah dengan kontraktor tersebut dibatalkan selepas itu ada perundingan dibawa juga pihak IJM masuk dalam konsortium baru iaitu konsortium Elstom IJM PESTEC untuk menyiapkan projek tersebut Ya memang sekarang ini punitif akan dibuat tindakan punitif oleh Kementerian Pengangkutan melalui apat akan diambil terhadap MHB supaya kita memberikan satu message yang jelas kepada syarikat-syarikat ini walaupun GLC tetapi mereka ada tanggungjawab untuk memastikan perkhidmatan yang terbaik kepada rakyat dari segi tindakan untuk memberhentikan saya tak uh, tak ni belum uh, mempertimbangkan untuk hot ataupun kita berhentikan keseluruhan uh, uh, aerotrain ini. Kerana kita dah mula. Ya, betul memang ada gangguan. Jadi, kita nak minta pihak MHB untuk pastikan daripada pihak OEM untuk memberikan jaminan supaya perkhidmatan-perkhidmatan ini akan dapat diberikan secara terbaik. Dari segi dari segi peratusannya, dalam tempoh tiga bulan, dah 99% memang mereka 99% masa tak ada masalah. Satu gangguan. Memang saya tak bukan nak mempertahankan mereka. Betul apa yang dikatakan oleh Yang Berhormat Memang imej tersebut amat memalukan Saya juga amat malu Tara apa yang berlaku Melihat penumpang mengambil uh, Luggage mereka Berjalan di atas landasan Saya juga marah Saya juga seperti Yang Berhormat Saya juga amat tekilan Dengan insiden tersebut Jadi saya akan mengambil tindakan Punitif untuk pastikan Supaya accountability Daripada MHB Dan MHB juga kena pastikan Daripada pihak kontraktor Kontraktor yang dipertanggungjawabkan Mengapa mereka apa ni uh, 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 diberikan tanggungjawab itu tidak dapat memastikan perkhidmatan yang terbaik walaupun satu sistem yang baru. Jadi saya harap dapat uh, dapat diselesaikan isu ini secepat mungkin. Pada saya ada tiga minit saja lagi. Ada satu lagi perkara. Maaf, maaf. Sorry. Sikit saja. Tak, tak ada. Satu soalan saja. Tak apa, tak apa. Ada saya satu isu lagi. Yang, yang juga menjadi pengerusi Hulu Selangor. Hulu Selangor, saya ada satu isu dalam 2 3 minit saya saya nak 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 nak, nak jelaskan ini berkenaan dengan ini. Yang Berhormat Hulu Selangor dengan Besut membahaskan isu berkaitan penyediaan minuman beralkohol dalam penerbangan Dalam hubungan ini, pelaksanaan berhubung penyediaan minuman beralkohol dalam penerbangan adalah merupakan keputusan komersial syarikat penerbangan Untuk maklumat Ali Yang Berhormat, sebenarnya mulai 1 Januari 2016 dah hampir 10 tahun Malaysia Airlines Berhad tidak lagi menghidangkan minuman beralkohol untuk penerbangan domestik. Jadi penerbangan uh, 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 hidangan minuman beralkohol hanya bagi laluan antarabangsa dan penyediaannya adalah untuk penerbangan 3 jam ke atas. Jadi untuk penerbangan penerbangan domestik sebenarnya tak ada lagi minuman beralkohol dihidangkan. Okay. Jadi untuk laluan-laluan penerbangan ini adalah norma dalam industri penerbangan syarikat-syarikat penerbangan antarabangsa kebanyakannya memberikan pilihan kepada penumpang supaya ada minuman beralkohol kepada mereka uh, yang ingin uh, menjamu ataupun menyaji uh, minuman beralkohol ini amalan ini juga selari dengan syarikat-syarikat penerbangan bertaraf, bertaraf antarabangsa dari negara majoriti uh, Islam yang lain termasuk Emirates Etihad Airways Qatar Airways Gulf Air Turkish Airlines dan Garuda Indonesia jadi untuk penerbangan ke Jeddah umpamanya sudah tentu tak ada minuman beralkohol dihidangkan jadi ini telah pun dilaksanakan oleh pihak Malaysia Airlines. Tak wahai menteri, kita mohon cuma, untuk pertimbangkan. Cuma saya harap, cuma saya harap, Yang Berhormat, kita kena uh, ni? melihat perkara ini secara objektif. Jadi memang kita menghormati umat Islam yang tidak mengambil alkohol, tetapi bagi penumpang-penumpang yang bukan beragama Islam dan juga melibatkan penumpang-penumpang uh, antarabangsa International Airlines ini yang kita, Ahmad bergantung kepada penerbangan-penerbangan laluan-laluan antarabangsa dan penumpang-penumpang daripada negara-negara lain. Jadi ini adalah satu perkhidmatan yang diberikan. Dan hidangan itu juga sekarang ini atas on demand. Dia bukannya melalui kad tersebut. Kalau ada permintaan, katakan dia nak order minuman beralkohol, baru di-serve uh, oleh uh, pihak cabin crew. Tapi ia tak ada kepentingan pun. Bon. Mungkin tak ada kepentingan untuk yang Muhammad. Tetapi untuk syarikat penerbangan, mereka ada pertimbangan mereka. Jadi commercially ini adalah keputusan komersial yang kerajaan tidak uh, tidak apa ni uh, govern ataupun kita tidak uh, menghalang. Jadi perkara seperti ini tak perlulah jadi polemik. Ya, jadi saya harap semua pihak dah perkara seperti ini dia sebenarnya tak ada isu. Berpuluh tahun tak ada isu. Mengapa dah timbulkan polemik seperti ini? Entri. Saya bukan saja nak tegur, isu. So, ini jadim. bukan masalah apa isu. Sejap, siap. Ya. Jadi saya harap ini adalah keputusan komersial daripada syarikat penerbangan. Dah berpuluh tahun sejak dibuka, sejak dioperasi. Itu kan? sebab saya bawa syarikat isu ni Wabi. Wabi Menteri, saya bawa isu ni supaya saya tu, faham. saya tahu yang Muhammad bawa isu itu sebab saya jawab. Ha? Yang Muhammad turut dulu. Yang Muhammad turut dulu. -turu. Ha? Hari itu ke Kepung juga bawa isu. Jadi saya juga nak tegur Kepung. Ya? Kepung juga buat cadangan yang bukan-bukan. Dia cakap buatlah pas airline. Saya pun tak setuju. Saya tegur dia walaupun dia kawan saya walaupun dia daripada parti saya ini tak betul jangan pelekekan industri penerbangan kalau nak tegur kita berbahas kita berhujah, tak ada masalah tapi saya kata janganlah bagi cadangan nak buat pas airline ke ataupun lepas itu daripada sana buatlah DAP Airlines Rocket Airlines parti-parti politik ini tak layak jadi syarikat penerbangan nak jadi syarikat penerbangan ini banyak syarat dia banyak lesen dia banyak yang perlu kita lalui jadi jangan kita bagi pandangan yang boleh menyebabkan polemik. Jadi saya pohon Ali ahli Muhammad. Perkara seperti ini norma dah berpuluh tahun. Apa masalah dia? Saya tak menjadi masalah. Saya kan mohon Menteri untuk diperbincangkan semula. Yalah, dah bincang saya dah jawab. Ha. Yang berhormat dah bagi, bagi cadangan. Saya dah jawab cadangan itu. Saya dah kata cadangan itu. Kita terpulanglah kepada syarikat-syarikat penerbangan. Laluan mana yang patut ada hidangan alkohol. Laluan Dan mana yang patut tidak ada uh, Dan alkohol. Dan ia boleh membahayakan penumpang, Menteri. Ya, saya bagi. Uh, terima kasih, Menteri. Apa yang diperbahaskan, kami dah buat kenyataan sedikit, contoh-contoh penerbangan lain di peringkat dunia, termasuk beberapa negara Islam, Brunei contohnya, eh, Qatar. Cuma mungkin di dalam Dewan yang mulia ini, kita boleh buat perbandingan. Hotel yang kita duduk, ia memerlukan peringkat antarabangsa, maknanya segala orang boleh masuk adakah kita nak larang juga jual arak, jadi ini sebagai contoh sebenarnya, untuk syarikat-syarikat yang berkenaan dapat mengusahakan satu tarikan pelancong, satu lagi penggunaan kapal terbang, macam itulah juga penggunaannya, sebab antarabangsa jadi apa pandangan uh, Menteri, bahawa apa yang diusahakan, ataupun jawapan daripada Menteri tadi, uh, saya rasa itu ada paling munasabahlah, kalau kita duduk di hotel pun, ada juga yang jual arak itu pandangan saya, macam mana? saya kata bahawa perkara seperti ini dah menjadi norma tak menjadi masalah tak menjadi masalah sebenarnya jadi tak perlulah kita ada polemik seperti ini ya jadi saya harap bahawa kita sama-sama hormat menghormati amalan uh, antara satu sama lain betul kita menghormati uh, uh, apa ni uh, perkara-perkara yang perlu <coughs> lah. kita kita mengambil sensitiviti Menteri sikit bagian. menteri tetapi ini adalah amalan seperti yang saya katakan dalam industri penerbangan menteri satu dunia industri penerbangan syarikat-syarikat penerbangan menteri. kebanyakannya ada masalah. Ulu langat. Sebab saya masa dah habis. Ini yang sikit yang sikit, diri, yang sikit cukup Kita kan kawan kan? 30 Cepadan. saat. Ha? Tak, 33 bulan dulu masa dia jadi kerajaan. Kenapa tak buat? Dulu jadi kerajaan. Apa kenapa pula benda tu yang dibangkitkan? Tidak, masa dia jadi kerajaan Tidak. dulu. Kenapa tak buat? Yang berhormat Hulu Selangor. Tak bagi laluan kepada yang berhormat. Ya, ya tak apalah. Saya tahu, yang, yang berhormat, saya tak nak cakaplah begitu. Kita tak naklah cabar mencabar dalam perkara itu. Ya tak timbul soal siapa buat siapa tak buat dan sebagainya. Kita tak payah nak outdo each other dalam perkara seperti ini. Bagi saya adalah syarikat-syarikat penerbangan ini sudah ada norma. Ya. Masa Aitam jadi menteri pengangkutan sama juga. Masa saya jadi sama juga. Jadi ini perkara-perkara yang sebenarnya tak ada isu. Jadi itu yang saya katakan, tak perlu kita timbulkan polemik. Marilah kita hormat menghormati. Kita nak berhujah, kita nak berpolitik, biar ada tempat dia. Jadi perkara-perkara seperti ini, norma dan sebagainya, tak perlu kita audu isyadah. Tak perlulah kita cabar-mencabar. WB Menteri, itu Pucat Bonio sokong. Terima kasih saya ]lah sokong 1%. Okay lah. Jadi, Alia-Alia Mohamad, saya dah uh, banyak sebenarnya, tetapi saya, masa dah cukup. Uh, saya akan memberikan jawapan secara bertulis kepada Alia-Alia Mohamad yang lain yang telah pun menimbulkan pelbagai isu dan juga uh, persoalan. Uh, semua jawapan bertulis akan diberikan kepada mereka dalam uh, minggu ini juga. Terima kasih.